Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat sejahtera Baiklah adik-adik, kita bertemu kembali bersama saya Cikgu Robby Rosten Dan kali ini kita akan sambung pembelajaran kita dalam mata pelajaran Reka Bentuk dan Teknologi Tahun 5. Baiklah untuk kali ini kita akan masuk unit yang kedua iaitu aplikasi reka bentuk teknologi kejuruteraan. Baiklah untuk kali ini cikgu akan fokus kepada dua subtopik sahaja. Jadi sebelum kita teruskan pembelajaran kita, marilah sama-sama kita lihat perbualan di antara Alia dan juga ayahnya. Alia melihat ayahnya sedang memasang satu alat di halaman rumah mereka. Ayah sedang buat apa? Ayah sedang memasang lampu solar. Lampu ini akan bernyala pada waktu malam tanpa menggunakan elektrik dari rumah. Wah, bagusnya. Bagaimanakah lampu solar boleh menyala, Ayah? Lampu ini menggunakan panel solar. Panel tersebut menyerap cahaya matahari yang akan ditukarkan kepada tenaga elektrik dan disimpan dalam bateri. Setelah itu, lampu ini akan menyala di tempat yang gelap. Wah, lampu solar menyala Ayah bolehkah kita menghidupkan kipas menggunakan cahaya matahari Boleh tetapi mesti menggunakan panel solar yang menyerap cahaya matahari Baiklah selain cahaya matahari terdapat beberapa lagi sumber semula jadi yang boleh kita gunakan untuk menjanakan tenaga boleh baharu Apakah tenaga boleh baharu seperti yang cikgu bagi tahu tadi, untuk kali ini kita akan fokus kepada dua subtopik sahaja iaitu yang pertama tenaga boleh baharu, yang kedua berkenaan dengan kepentingan tenaga boleh baharu. Okey baiklah. Jom kita lihat subtopik yang pertama iaitu tenaga boleh Baharu tenaga boleh baharu merupakan tenaga yang boleh dicanakan daripada sumber semula jadi secara berterusan. Contoh sumber tenaga boleh baharu adalah seperti yang berikut. Yang pertama matahari cahaya matahari merupakan sumber tenaga utama tenaga yang diperoleh daripada matahari dikenali juga sebagai tenaga solar tenaga ini boleh ditukarkan kepada tenaga elektrik dan tenaga haba. Seterusnya, yang kedua, geoterma. Geoterma ialah tenaga haba yang diperoleh daripada perut bumi. Tenaga haba tersebut digunakan untuk menghasilkan wap atau steam yang akan menggerakkan turbin bagi menjanakan tenaga elektrik. Ketiga, Air. Sumber air yang berterusan membolehkan empangan dibina bagi menjanakan tenaga elektrik melalui stesen jana kuasa hidroelektrik. Tenaga ini dikenali sebagai tenaga hidro. Yang keempat, angin. Angin merupakan sumber alam yang tidak terhad dan sentiasa ada. Tiupan angin yang kuat membolehkan kincir angin berputar bagi menjanakan tenaga elektrik. Yang kelima, biogisim. Biogisim merupakan bahan daripada rebutan benda hidup seperti tumbuhan dan najis haiwan untuk menghasilkan bahan api. Beberapa kaedah digunakan bagi menjanakan tenaga daripada biogisim ini. Dan yang terakhir, iaitu ombak. Ombak laut yang kuat mampu menjanakan tenaga elektrik melalui turbin yang diletakkan pada stesen jana kuasa. Baiklah, sekarang kita akan masuk subtopik yang kedua iaitu kepentingan tenaga boleh baharu. Penggunaan tenaga boleh baharu daripada sumber semula jadi penting dalam kehidupan kita. Mari kita bincangkan kepentingannya. Yang pertama, mengurangkan penggunaan tenaga tidak boleh baru. Penggunaan tenaga boleh baru dapat mengurangkan penggunaan tenaga tidak boleh baru seperti petroleum, gas asli dan arang batu. Yang kedua, memberikan udara yang lebih bersih penggunaan tenaga boleh baharu seperti tenaga solar akan menjadikan persekitaran yang lebih bersih keadaan ini disebabkan tiada bahan tercemar dibebaskan berbanding dengan penggunaan daripada tenaga tidak boleh baharu seperti bahan api fosil yang ketiga mengurangkan kesan rumah hijau penggunaan bahan api fosil akan menyebabkan kesan rumah hijau. Penggunaan tenaga boleh baru seperti tenaga solar mampu mengurangkan kesan rumah hijau. Dan yang terakhir, yang keempat, menjanakan peluang pekerjaan. Penggunaan tenaga boleh baru dapat memberikan peluang pekerjaan yang luas dalam bidang berkaitan dengan teknologi berasaskan tenaga boleh baru. Contohnya jurutera solar dan jurutera elektrik. Baiklah adik-adik, kita sudah selesai mempelajari dua subtopik dalam tajuk ini. Sekarang, kita akan masuk bahagian tugasan untuk minggu ini. Baiklah, cuba kita lihat sama-sama. Secara berkumpulan, lakukan aktiviti berikut dengan menggunakan kaedah yang sesuai. Okey, secara berkumpulan ni maksudnya kalau di sekolah. Tetapi sekarang kita masih lagi PDPR, maka adik-adik boleh buat secara individu. Okey, kalau buka sekolah nanti bolehlah cuba buat dalam bentuk kumpulan. Okey, yang pertama pilih satu daripada gambar di bawah, okey sama ada pelantar minyak ataupun pencemaran udara. Yang kedua, cari maklumat tentang gambar tersebut. Adik-adik cuba cari dekat Google maklumat tentang salah satu gambar yang adik-adik telah pilih. Okey, cari maklumat dia. Yang ketiga, terangkan hubung kait gambar dengan kepentingan tenaga boleh baru adik-adik okay, cuba terangkan apa hubungan ataupun hubung kait dia dengan tenaga boleh baru dan yang terakhir yang keempat, bentangkan hasil kerja kumpulan kamu maksudnya, yang ni adik-adik kena tunjuk kepada cikgu masing-masing melalui whatsapp ataupun melalui penghantaran buku, Okey, jadi um, selesai pembelajaran kita untuk minggu ini jadi cikgu akan berhenti kat sini dulu Jangan lupa untuk adik-adik like, share, subscribe dan yang paling penting tekan butang loceng. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan Selamat Sejahtera.